Ya Azam, sebanyak 30 ekor lembu dikorbankan dalam program ibadah korban perdana anjuran Pejabat Parlimen Putatan yang julung kali diadakan sempena sambutan Hari Raya Aidil Adha di Putatan. Daging korban itu antaranya diagihkan kepada asnaf dan fakir miskin selain masjid, surau, agensi kerajaan negeri dan persekutuan serta badan bukan kerajaan NGO ketika ditemui ahli parlimen Putatan Datuk Syahilmi Yahya berkata semangat bekerjasama gotong-royong dan erti pengorbanan sebenar dalam kalangan masyarakat setempat antara objektif utama yang ingin diterapkan dalam program ini Hasil daripada program ini sebenarnya itu uh, yang kita ingin serapkan adalah perasaan ataupun semangat bekerjasama di kalangan masyarakat putatan dalam kesibukan dalam kehidupan, dalam karya mereka tidak lupa terhadap tuntutan agama dan juga bekerjasama di kalangan masyarakat. Datuk Syekh Helmi yang juga timbalan Ketua Menteri mahu program seumpama dimanfaatkan sebagai medium mengeratkan silaturahim antara sesama umat Islam. Secara peribadi saya nampak ini adalah program yang boleh membantu orang-orang yang fakir miskin. Jadi sesiapa yang jadi pemimpin akan datang harap meneruskan legasi yang ada serupa beginilah. Tidak kira siapa lah yang berkemampuan untuk menyumbang. Untuk majlis korban ni kita akan agihkan di sekitar kedaging, daging-daging akan kita apa ni agihkan di sekitar penduduk Peliman Putatan dan manfaatnya ialah kita dapat berkongsi apa yang ada. Kita dapat berkongsi rezeki yang diberikan oleh Allah SWT kepada kita. InsyaAllah mudah-mudahan uh, amalan yang sedikit ini akan menjadi uh, sesuatu perkara yang akan dilakukan secara berterusan. Selain kita menjalankan tugas-tugas hakiki untuk penguatkuasaan undang-undang, program sebegini sebenarnya memupuk semangat kekitaan dan semangat community policing sesuai dengan slogan PDRM, masyarakat, polis dan masyarakat berpisah tiada. So hari ini kita tengok ramai orang, so kita pun dalam masa yang sama uh, menjalankan community policing dalam program ini. Sementara itu, di Sandakan, 11 ekor lembu dan seekor ekor kerbau serta kambing dikorbankan dalam program ibadah korban berkelompok Masjid Daerah Sandakan. Haiwan korban berkenaan antaranya disumbangkan Ahli Parlimen Sandakan, Vivian Wong Syeryin, Adun Tanjung Papat, Datuk Frankie Pon Ming Fung serta Ahli Perniagaan di Sandakan, Datuk Effendi Hamdan. Bercakap kepada pemberita, Datuk Frankie memaklumkan pihaknya bersama-sama Pejabat Parlimen Sandakan sebelum ini turut mengagihkan pek daging sejuk beku kepada 2,000 penduduk kawasan Tanjung Papat termasuk di Pulau Berhala, Sandakan. Hari ini adalah satu cara untuk korban. Ini satulah apa budaya yang dalam Islam. Lah. Dan juga ini kira cubalah ulang setahun. Lah. Ini kita harap juga lah tiap-tiap tahun kita beli uh, sumang menyumbang lah banyak lagi tapi atau kebau untuk uh, merayakan lah hari raya haji pada semua. Sementara itu, pengurusi pelaksana ibadah korban berkelompok, Ustaz Haji Rukmana Ansar merakamkan penghargaan kepada kepimpinan rakyat kawasan Sandakan serta Dewan Undangan Negeri Dun Tanjung Papat yang turut menyumbang untuk golongan memelukan dalam program ini. Kerana beliau bukan ikut korban, ya eh? jangan salah perhatian, tapi menyumbangkan beberapa ekor lembu dan keuangan untuk keperluan korban. Aktiviti penyembelihan serta melapah daging korban dimulakan sejak pukul 7 pagi tadi turut mendapat pemantauan Jabatan Veterina Sandakan. Majlis Tautan Kasih Antara Landasan mempererat hubungan ukuah dan memantapkan pemahaman golongan mu'alaf dalam melaksanakan ibadah kurban. Ia merupakan suntikan ilmu pengetahuan yang menjadi panduan kepada umat Islam untuk memperbaiki amalan dengan menyempurnakan perintah Allah SWT. Pembantu Menteri kepada Ketua Menteri Datuk Nizam Abu Bakar Titingan berkata majlis ini memberi penjelasan secara terperinci mengenai pelaksanaan ibadah korban termasuk alternatif yang boleh dilakukan umat Islam kurang berkemampuan serta kaedah pengurusan agihan daging korban agar objektif pembahagian tercapai seperti dikendaki syariah. Telah memberi banyak ilmu pengetahuan kepada ahli-ahli semua bahawa untuk kita berjaya kita harus membuat pengorbanan dan pengorbanan kita itu mestilah kerana Allah Taala bukan kerana sesiapa kerana akhirnya apabila kita beribadah apabila kita beramal apabila kita berkorban kerana Allah maka jalan hidup kita akan dipermudahkan Allah Subhanahu Wa Taala. Dato' Nizam yang juga adun apas ditemui selepas merasmikan Majlis Tautan Kasih Anjuran Persatuan Mualaf Muslimah Sabah di Tawau. Program Sempena Hari Raya Aidil Adha ini turut menyantuni 100 mualaf menerusi penyerahan bantuan bakul makanan. Konsep pengorbanan perlu dihayati khususnya generasi muda dalam melaksanakan tanggungjawab sebagai umat Islam yang hidup dalam masyarakat pelbagai kaum. Pengorbanan mempunyai konteks pengertian yang sangat meluas dan mampu memupuk keimanan yang tinggi dalam diri umat Islam. Pengerusi Yayasan sinar kasih Datuk Seri Nasir Tun Sakaran berkata Islam menyarankan umatnya untuk melakukan ibadah korban bukan sekadar penyembelihan haiwan akan tetapi pengorbanan membantu sesama ahli keluarga masyarakat dan negara Korban ini banyak kemanfaatannya Terutama sekali kita harapkan dan pohon kepada Allah Subhanahu Wa Taala mudahan semuanya bertangkan kepada kebaikan baik kepada diri yang menyumbangkan, juga keluarga dan begitu juga yang menerimanya. Beliau ditemui pemerintah selepas mengagihkan daging korban kepada penduduk kampung Sinalang di Masjid Saidina Usman, Sempurna. Yayasan Sinar Kasih turut menyantuni penduduk kampung Kubang Jaya dengan agihan sumbangan daging korban. Tambah Datuk Seri Nasir, agihan sumbangan daging korban akan dijadikan aktiviti tahunan bagi meneruskan legasi kepimpinan melalui teladan bekas yang di Pertuan Negeri, Alayarham Tun Sakaran Dandai. Konvensyen Fik Borneo mampu mendedahkan masyarakat khususnya pelajar di Institut Pengajian Tinggi IPT mengenai kefahaman ilmu-ilmu Islam khususnya dalam bidang fikah. Ia juga dapat membuka ruang kepada kefahaman yang komprehensif mengenai cabaran Islam masa kini. Naib Chancellor Universiti Malaysia Sabah UMS Profesor Datuk Dr. Kasim Mansur berharap ilmu yang diperolehi sepanjang konvensyen ini dapat mengelakkan pelajar daripada terpengaruh dengan pemikiran asing. Sekarang ni dalam konteks media masa yang terlalu berkecamuk, takut nanti kita nak pastikan para pelajar memahami Islam itu sebagai cara hidup dan juga supaya mereka lebih tahu bahawa memahami Islam itu secara komprehensif sekarang ni banyak ajaran-ajaran yang, yang sesat ataupun yang ekstrem. Beliau menyatakan demikian kepada pemberita selepas merasmikan convention Fibonacci 9.0 di UMS Kota Kinabalu. Sementara itu, Timbalan Mufti negeri Sabah, Datuk Ustaz Abdul Manaf La Kariba, yang merupakan salah seorang ahli panel ketika ditemui mengalu-alukan penganjuran konvensyen seumpama pusat agama ilmu itu adalah universiti, masjid itu tempat biasa, cuma tempat pusat pengajian tu ilmu adalah di universiti. Jadi kita harap daripada keluaran universiti, contohnya pengajian Islam, ya mereka keluar dapat meneruskan agenda dakwah. Seramai 200 peserta terdiri pelajar UMS, UITM dan Politeknik menghadiri konvensyen ini. Baik, sekian paparan dari negeri di bawah bayu. Berita seterusnya kita kembali bersama dengan Azam di Angkasa Puri. Silakan Azam. Baik, terima kasih Ijam. Langsung dari Sabah.